sour I can't do. What are we, Arya? Terima kasih.
Very tasty, very tasty. Ini dah kena sukri dia. Tu dia selagi nanti kasih bil kena sukri tiki. Buat tiki ni? Buat tiki arki. Asalam, asalam. Jawab nae. क्या है माता जी दो चार जो क्वेश्चन दूँ उन तक ही तुम्हों का उन तक Gracias.
Hai mai kopi itu terlahat. Itu rasa tu. Menyebab.